Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqni fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi datang satu soalan yang bertanya, adakah semua bid'ah itu sesat? Itu dia soalannya. Maka insya-Allah saya akan baca apa yang ada di dalam kitab-kitab ini. Mudah-mudahan terjawab, insya-Allah. Jadi punca-puncanya masalah berselisihan faham pada hadis daripada Jabir radhiyallahu anhu, iaitu ketika Rasulullah berkhutbah, setelah dia memuji Allah, maka dalam khutbahnya Rasulullah berkata, "Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Inna asdaqal hadisi kitabullah wa ahsanal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar." Rawahu Muslim wa Abu Daud wa Ibnu Majah. Jadi pada lafaz wa kullu bid'atin dhalalah, nah, itulah yang tidak sama di antara pahaman ulama. Ada yang mengatakan semua bid'ah adalah dhalalah, dan ada yang mengatakan bid'ah terbahagi kepada dhalalah dan kepada mahmudah. Seperti mana Imam Syafi'i rahimahullah, dia membagikan bid'ah itu kepada dua, dan ada di antara mereka yang menuduh Imam Syafi'i dengan sebab membagikan bid'ah itu. Maka kita tak heranlah kerana orang yang menuduh ulama mujtahid itu, sifat-sifat mereka Rasulullah telah pun terang dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, iaitu hadisnya yang berbunyi, yakhruju fi akhir zamani huddathul asnan sufaha'ul ahlam. Nah, al-hadis. Rasulullah dah cerita akan zuhir pada akhir zaman. Zuhir siapa? Nah, huddasul asnan. Huddasul asnan mana orang muda. Yani orang yang muda di segi ilmu. Nah, muda di segi ilmu. Tak boleh nak lawan dengan ulama-ulama mujtahid, tak boleh. Bukan muda saja. Nah, sufahaul ahlam, jahat, akal fikirannya jahat, perangainya jahat. Bagaimana tak jahat kalau berani mengutuk dan berani menuduh ulama-ulama mujtahid? Ini sufahaul alam, inilah orang jahat. Nah, saudara, kalau kita sama-sama analisa, hukum syarak dia ada berapa? Hukum syarak dia ada berapa? Hanya 5 saja, kan? Wajib, sunat,
harus, haram, makruh. 5 itu saja hukum syarak. Adapun bid'ah itu tidak termasuk lagi dalam hukum syarak yang 5. Nah, sebab itulah ulama disuruh kita tengok dulu bid'ah ke arah mana. Nah, kalau bid'ah itu ke arah wajib, nah, maka itu jadi wajib. Contohnya tanqid ala hurufil Qur'ani wa tashkiliha. Tanqid ala hurufil Qur'ani. Apa ni? Membuat titik dan membuat baris Al-Quran. Itu di zaman Rasulullah tak ada baris dan titik Al-Quran. Banyak ulama mengatakan Abu Aswad Ad-Du'ali daripada tabi'in, mereka yang membuat titik dan baris Al-Quran. Maka ini satu bid'ah yang wajib, ulama kata, bagi mereka yang mampu. Ataupun seperti menegakkan dalil-dalil untuk menolak daripada pahaman yang sesat, juga ulama kata satu bid'ah yang wajib. Ada juga bid'ah ulama kata sunat. Seperti membangun sekolah, itu bid'ah sunat. Ada orang kata bangun sekolah itu bukan masalah agama. Baik, kalau bukan masalah agama, kalau bukan bangun sekolah itu bukan masalah agama, masalah apa? Tidakkah kita membangun sekolah untuk mengajar agama? Tidakkah kita wakaf bangunan sekolah itu untuk amalan jariah? Itu agama. Nah, maka membangun sekolah itu satu bid'ah yang sunat, kata ulama. Juga yang ketiga, ulama membagi kepada bid'ah makruh, seperti menghias dalam masjid dengan ayat-ayat. Itu makruh. Sebab tidak ada di zaman Rasulullah hiasan-hiasan di dalam masjid itu. Itu yang ketiga. Yang keempat, ulama mengatakan bid'ah harus, seperti berluasan pada makanan, at-talazzuz fit ta'am, at-talazzuz fit ta'am, bersedak pada makanan, dan berjenis makanan satu hidangan. Satu hidangan kita masukkan apa ni, lembu, ayam, kambing, udang dan lain-lain. Juga itu bid'ah. Mereka kata itu bukan ibadah. Ibadah kalau kita niat makan untuk nak jaga badan, kesihatan badan, jadi ibadah, boleh pahala kita makan. Makan itu satu ibadah. Dan makan berbagai makanan sedap-sedap tadi itu satu bid'ah yang harus. Yang kelima, bid'ah yang haram, seperti solat subuh 3 rakaat, seperti solat zuhur 5 rakaat, itu bid'ah yang haram. Kesimpulannya, kalau bid'ah itu belum lagi berdosa. Bid'ah belum lagi dosa. Tengoklah ke arah mana, dia membawa ke arah mana. Sebab itu ulama membagi bid'ah. Di antaranya Imam Syafi'i rahimahullah, dia mengatakan al-bid'atu bid'atani, bid'atun mahmudatun wa bid'atun mazmumatun, fama wafaqat as-sunnata fahuwa mahmudatun wa ma khalafa as-sunnata fahuwa mazmumatun.
Jadi Imam Syafi'i dia bagi dua bid'ah, satu mahmudah, hak baik, hak dipuji. Yang kedua kepada bid'ah mazmumah, yang buruk, yang keji. Jadi apa bid'ah yang muafakah dengan sunnah maka baik. Dan bid'ah yang apa ni, yang bersalahan dengan sunnah, maka itu bid'ah yang keji dan buruk. Nah, itu riwayat daripada Al-Hafiz Abu Nu'aim dalam kitabnya Huliyatul Awliya, juzuk 9 halaman 769. Nah, Abu Nu'aim seorang guru daripada Imam Bukhari. Dan Sabik membagi akan bid'ah ini dalam mazhab lain daripada mazhab Syafi'i. Contohnya kita kata dalam mazhab Hanafi. Nah, dalam Hasyiah Ibnu Abidin, juzuk pertama, halaman 376. Dia kata apa? Faqad takunul bid'atu wajibatan kanasbil adillati lirraddi ala ahli al-furqah ad-dhallah. Nah, kadang bid'ah itu adalah bid'ah wajib. Ini dalam mazhab Hanafi. Seperti menegak dalil untuk menolak golongan yang sesat. Seperti apa lagi? Ta'allum an-nahw. Belajar ilmu nahwu untuk nak memahami Al-Kitab dan As-Sunnah. Ni hak dalam mazhab apa ni? Hanafi. Juga ia bagi bid'ah kepada hak sunat seperti apa? Ihdasil madaris. Buat bangunan sekolah. Nah, ini sama dengan mazhab Syafi'i tadi. Dan ada hak makruh seperti menghias masjid. Ada juga yang harus seperti berluasan pada makanan. Ini dalam mazhab Imam Hanafi. Bagi juga bid'ah kepada 4 bahagian. Kalau dalam mazhab Maliki juga dia bagi bid'ah. Dia kata apa? Wahya lughatan ma uhdisa ala ghairi misalin sabiqin. Wa tutlaqu syar'an muqabilu sunnati. Bid'ah pada lughah dia kata satu perkara yang diada-adakan sedangkan perkara itu tidak ada di zaman sebelumnya. Itu bid'ah di segi bahasa. Adapun di segi syarak, muqabil as-sunnah, lawan bagi sunnah, iaitu perkara yang tidak ada di zaman Rasulullah, maka itu bid'ah. Kemudian dia kata thumma tanqasimu ila al-ahkamil khamsati. Nah, kemudian terbagi bid'ah kepada hukum 5. Mengikut hukum 5. Ke arah mana bid'ah itu? Membawa ke arah mana? Mengikut hukum 5, hukum syarak yang 5. Nah, dan kalau dalam mazhab Hambali juga dia membagi bid'ah. Wal bid'atu bid'atanin huda wa bid'atun dhalalah. Bid'ah ada 2 juga. Satu bid'ah hidayah dan satu lagi bid'ah dhalalah. Wal bid'atu munqasimatun bi aqsami ahkamit taklifil khamsah. Bid'ah terbagi mengikut bahagian hukum taklif yang 5. Nah, jadi ini hak mazhab siapa? Mazhab Hambali. Dalam kitab Matla' ada Abwabil Maqna, halamannya 334. Nah, kalau hak mazhab Maliki tadi, dalam kitabnya Syarah Muwatta' bagi Muhammad Az-Zarqani, juzuk pertama, halaman 238. Itu hak Maliki. Jadi kesimpulannya 4 mazhab ini ada yang membagi bid'ah. Nah,
Cuba kita analisa. Dalam firman surah Al-Baqarah, dalam ayat 260, iaitu ketika Nabi Ibrahim AS meminta supaya Allah tunjuk bagaimana cara nak membangkit manusia satu hari nanti. Maka Allah berfirman, qala fakhuz arba'atan min at-tayri fasuruhunna ilaika thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Jadi Allah perintah supaya Nabi Ibrahim qala firman Allah fakhuz arba'atan, maka ambillah 4 jenis daripada burung. Nah, kemudian maka kumpul dan potongkan dan campur aduk burung-burung itu. Kepalanya pegang di sisi kamu. Nah, yang campur aduk tadi, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, yang dipotong jadi campur aduk tadi ditaruhkan, suruh Nabi Ibrahim taruh ala kulli jabalin, di atas semua bukit daripada mereka itu, bahagian. Kemudian sumad'uhunna ya'tinaka sa'ya, kemudian kamu seru, kamu panggillah burung-burung itu tadi, dia akan datang berjalan. Lafa ala kulli jabalin pada ini ayat bukan dimaksud semua bukit di dunia. Nah, walaupun dia sebut kullu jabalin, tapi bukan semua bukit yang ada di dunia ini. Kerana Nabi Ibrahim, tak ada pun sejarah yang menceritakan Nabi Ibrahim mari di bukit-bukit. Katakanlah di tempat-tempat selain daripada bukit-bukit yang ada di Mekah. Sebab itulah Ibnu Abbas, sebab itulah Al-Qatadah radhiyallahu anhuma, dia kata yang dikehendaki di dalam ini ayat wal muradu arba'atu ajbal, hanya 4 bukit saja. Nah, satu bukitnya pihak timur, dan satu bukitnya pihak barat, dan satunya bukit pihak selatan, dan satunya bukit pihak utara. Intaha Safwah At-Tafasir As-Sabuni juzuk pertama halaman 166. Nah, kata Bin Abbas 4 bukit, tapi Quran kata kulli jabalin. Maksud kulli di sini dengan makna setengah. Inilah yang dimaksud ulama kata kulli dengan makna majmu'. Nah, dengan makna setengah. Satu. Dan kalau kita tengok satu ayat di dalam surah Al-Imran ayat 185, firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernapas mesti merasai maut, dia akan mati. Nah, maka di sini kullu nafsin di sini kul dengan makna jami', mana semua yang bernapas, semua akan mati. Yang bernapas semua akan mati. Ini lain dengan kulli jabalin di atas tadi, dengan kulli nafsin tadi. Sebab itulah ulama kata kullu nafsin di sini dengan makna jami', makna semua. Yang di atas tadi dengan makna majmu', setengah. Nah, tak sama. Faham? Tengok tempat. Malakan kalaulah nak ikut pahaman apa ni Syekh Abdul Aziz bin Baz, ikutlah. Tak apalah dia kata bid'ah semuanya sesat. Nah, dalam petua dia 28795 nombor petua dia. Dia kata bid'ah semua sesat, dia tak bagi. Tak apalah, itu pandangan dia. Dia tak sama dengan 4 tadi. Begitu juga Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin pun dia kata bid'ah semuanya sesat. Nah, tidak ada bagi-bagi.
Itu mengikut petua dia dalam nombornya 83. Begitu juga. Sesat juga dia. Itu mengikut Muhammad Saleh Al-Utsaimin. Tapi ini berbeza dengan kalau kita mengikut Syekhul Islam Ibn Taymiyah, dia lain. Syekhul Islam dalam apa ni, dalam kitab dia Al-Istiqamah, juzuk pertama di halaman 399. Dia kata wa amal bid'atu fala budda an tashtamila bid'atuhu ala haqqin wa batilin. Nah, dia kata bid'ah tu maka pasti mencakupi bid'ahnya ala haqqin, di atas perkara yang benar, wa batilin, dan perkara yang batil. Maknanya Imam Syekh Ibn Taymiyah juga dia bagi bid'ah kepada hak dan kepada batil. Ini lain daripada hak Abdul Aziz bin Baz, lain pada Al-Utsaimin. Nah, bagaimana? Ini saudara pilihlah yang saudara suka. Nak ikut orang-orang yang Muzahapak tadi ke, nak ikut dua orang ni ke, tu terserahlah kepada kita masing-masing. Cuma janganlah kita melampau sangat tuduh-tuduh dan kita maki hamun kepada ulama-ulama yang mu'tabar, khasnya ulama-ulama dalam mazhab 4 yang membagikan bid'ah itu kepada beberapa bahagian. Jangan kita tuduh dan jangan kita maki hamun, kerana itu satu bahaya kepada diri kita sendiri. Pilih yang kita suka, tapi jangan tuduh mereka-mereka yang membagi bid'ah. Mudah-mudahan Allah jaga kita semua daripada fitnah, daripada berbalah, daripada bermusuh sesama Islam, dan mudah-mudahan kita sama-sama insaf. Itulah saja sebagai penasihat, dan mudah-mudahan terjawablah soalan yang saudara telah tanya tadi dengan taufik dan hidayah daripada Allah. Maka yang baik itu daripada Allah, dan yang buruk itu daripada saya. Wa aqulu qawli wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.